Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man hadihi wa sunnatihi wa jahada bi ila Baik. Sebelum daripada kita mula, insya-Allah pada malam ni saya akan cuba untuk bercakap dan berkongsi berkenaan tentang sejarah Empire Melayu Islam Melaka Ia adalah merupakan satu sejarah yang sebenarnya cukup menarik Bagi siapa yang minat sejarah Bagi yang tak minat sejarah itu saya minta maaf Jadi sebab tu dalam slide ni saya ada banyak gambar-gambar nak tunjuk Bukan apa supaya akhirnya kita minat lah Sebab kalau tak ada gambar tu saya tak tahu apa akan jadi kepada sesi malam ni jadi sedang saya sekalian eh, Empire Melayu Islam Melaka ni sebenarnya adalah merupakan Satu empire yang besar Yang dirasai oleh ramai orang Seluruh dunia Daripada dulu sampai sekarang Tapi malangnya ia kurang dirasai oleh kita Kita kurang merasai uh, sejarah tu Kewujudannya, bentuknya, sumbangannya, jasa-jasanya dan seumpamanya jadi memperingati 500 tahun kejatuhan Empire Melayu Islam Melaka. Satu kita kerja daripada Datuk Dr. Samad, kejatuhan Melaka tahun 1511 sebagai rahmat dan pelajaran penting kepada bangsa Melayu Islam hari ini. Kemudian yang kedua, kita kerja berkait dengan isu selepas 1511 sampai 1784. Iaitu apa yang dilakukan oleh orang Melayu untuk menentang penjajah di zaman Portugis dan Belanda Macam-macam benda dia cerita kat sini Dibentangkan oleh uh, Yahya Abu Bakar Ini seorang sejarawan veteran Dah pencin lah uh. Uh. Kemudian uh, Islam uh, Melaka sebagai pusat penyebaran Islam di Nusantara Datuk Dr. Muhammad Jamil Mukmin, Timbaran pengurusi XM uh, Juga tebal Dia pun ada satu buku Tapi ini ringkasan buku dia uh, Apa yang dilakukan oleh Melaka Dalam menyebarkan Islam ke seluruh Nusantara Ha, kemudian yang ni lebih menarik. Ini yang paling menarik sekali pada saya. Pada orang lain saya tak tahu. Yaitu menentukan tarikh pengasasan Kerajaan Melayu Melaka oleh Abdul Rahman Haji Ismail. Ada macam-macam teori dibentangkan kat sini sebab teori yang biasa kita jumpa adalah Melaka ni ditubuhkan pada tahun 1399 ataupun 1400 ataupun 1490 gitu lebih kurang. Tapi di sini dibentangkan banyak teori lain. Eh, jadi boleh tengok dan boleh pilih mana teori yang berkenan di hati. Tapi ada yang lebih awal daripada itu iaitu pada tahun 1262. Saya juga bawa bersama dekat sini dokumen-dokumen Portugis terhadap Melaka. Ini jilid satu, jilid dua saya cari tak jumpa lagi. Jadi siapa nak baca saya boleh bagi. Kemudian saya juga bawa dekat sini undang-undang laut dan juga undang-undang Melaka. Bagi siapa yang nak tengok manuskrip asal ni. Ini pun satu benda yang cukup menarik juga dalam dalam sejarah Melayu ni. Baik, boleh terus ya. Eh? Baik, jadi sebenarnya saya sekalian, kita akan bercakap sebenarnya satu isu yang bukannya jauh sangat daripada kita punya Realiti ataupun kita punya diri ni. Dan sebab kita bercakap tentang sejarah kita bukan sejarah orang lain tapi sejarah kita. Masalah ramai eh, daripada pendakwah di Malaysia ni adalah mereka lebih tahu sejarah-sejarah luar daripada sejarah Malaysia itu sendiri. Mereka mungkin lebih tahu sejarah Palestin, mereka mungkin lebih tahu sejarah Salahuddin Ayyubi, mereka mungkin lebih tahu sejarah Perang Salib. Eh, tapi bila masuk saja sejarah Malaysia, yang diorang tahu mungkin tarikh kemerdekaan. Tarikh perubahan Malaysia pun selek tak tahu. Eh, peristiwa 13 Mei pun mungkin tak tahu. Peristiwa Singapura keluar daripada Malaysia pun mungkin tak tahu. Tarikh Melaka dijajah pun tak tahu. Tarikh Pulau Pinang dijajah pun tak tahu. Pernah dengar perjanjian London? Pernah dengar perjanjian Pangkor? Haa, okeylah. Ya, pernah dengar perjanjian Atlantik? Piaga Atlantik? Tak pernah kan? Itu semua sebenarnya banyak lagi benda-benda lain yang berkait dengan sejarah kita. Yang kita, kan kemungkinan sama ada disebabkan oleh kerana sikap kita sendiri yang memang tak minat sejarah. Ataupun disebabkan oleh kerana sistem pengajian sejarah tu sendiri yang membosankan ataupun mungkin juga disebabkan oleh kerana polisi itu sendiri yang tidak memberikan sebarang apa tu apa-apa nilai sangat kepada mata pelajaran sejarah. Sedangkan sejarawan selalu berkata, eh, di antara kata-kata mereka yang masyhur tentang sejarah ini adalah dia kata sejarah adalah satu mata pelajaran yang cukup bahaya. Satu bangsa boleh hancur eh, kalau sekiranya sejarah tu diajar dalam bentuk yang tak betul. Dan satu bangsa boleh bangkit juga hasil daripada pembelajaran sejarah. Contoh yang biasa, katakanlah kalau sekiranya orang kata kepada kita, kan awak ni adalah merupakan orang bodoh, datang daripada keturunan yang bodoh, mak ayah pun tak tahu asal-usul, apa yang akan berlaku kepada dia? Dia akan jatuh, hilang dia punya jati diri, hilang dia punya apa kekuatan untuk bangun, dia pun akan jadi manusia yang tak ada agenda, dan tidak ada cita-cita besar. Berbanding kalau sekiranya kita kata awak ni ayah awak dulu hebat, ayah awak dulu adalah orang yang ternama, mak ayah, mak awak pun hebat, datuk awak pun hebat, segala-galanya hebat, dan jadi dia akan jadi orang yang yakin. Dan begitulah sebenarnya yang berlaku kepada bangsa kita ni. Bangsa kita dipaparkan banyak dengan peristiwa-peristiwa sejarah yang negatif. Menjadikan kita tak confident. Sedangkan kalau sekiranya kita teliti satu demi satu peristiwa sejarah, kita akan jadi satu bangsa yang cukup bangga dengan identiti kita. Sebagai seorang Muslim, Melayu, yang ada sejarahnya di tanah Melayu, dan jadi kita akan bangga. Jadi insyaAllah pada malam ni, saya akan cuba untuk kupas semudah yang mungkin dan segembira yang mungkin. Sebab sejarah ni memang satu yang memboringkan. Saya rasa tak ada orang boleh dengar cerita sejarah lebih daripada 15 minit. Jadi kita tengok malam ni macam ni. Eh. Profesor Kuke Kim, eh, dia kata apa? Dia kata zaman Kesultanan Melaka itu merupakan satu zaman yang gemilang dalam sejarah Malaysia. Ia bukan sahaja berjaya menonjolkan dirinya sebagai satu kuasa yang unggul di Kepulauan Melayu, tapi terlebih penting dari itu ialah ia telah berjaya membentuk satu tradisi sosiopolitik yang kemudiannya menjadi asas kepada pembentukan struktur masyarakat Melayu Islam di Semenanjung. Ini pandangan daripada seorang tokoh sejarawan tentang kepentingan Kesultanan Melaka. Dan kenapa kita pilih Melaka? Adakah sejarah Melayu ni bermula di Melaka? Ataupun ada sejarah yang lebih awal daripada itu? Bilakah sejarah Melayu ni sebenarnya bermula? Kurun keberapa eh, sejarahnya bermula? ...secara yang didokumenkan. Hmm? Kalau kiranya kita perhatikan... ...ada satu yang kita sebut sebagai... ...Empire Sriwijaya. Pernah dengar kan? Empire Sriwijaya tu kurun ke berapa? Kurun ke-7 Masihi. Eh? Kurun ke-7 Masihi. Maknanya zaman tu zaman siapa? Zaman Khulafat Rashidin. Eh? Atau zaman Nabi. Eh? Nabi lahir tahun 572... ...ataupun 571 Masihi dan meninggal 600 lebih. 600 lebih itu maksudnya kurun ke-7 lah. Itu Empire Sriwijaya. Empire Sriwijaya ni adalah Empire Melayu. Tapi masa tu Hindu lah. Eh, masa tu beragama Hindu. Kemudian ada satu lagi Empire yang sebenarnya lebih tua daripada itu. Iaitu Empire Langkasuka. Pernah dengar kan? Semua pernah dengar. Tapi tak perasan benda ni. Empire Sriwijaya duduknya dekat sebelah Indonesia. Eh, duduk di sebelah Indonesia Dekat sebelah Sumatera sana eh, Bersempadan dengan dengan Kita eh, dipisahkan oleh Selat Melaka Manakala Empire Langkasuka Adalah satu empire yang berpusat di sebelah Kedah eh, Pernah dengar kan Empire ni kan? Pernah tengok tak cerita Hikayat Merong Mahawangsa? Ya. Ha, baru tahu Langkasuka atau apa dia Hikayat Merong Mahawangsa ni sebenarnya Menceritakan tentang hikayat Empire, penubuhan pengasasan Empire Langkah Suka. Jadi ada seorang nama dia Merong yang dikatakan datang daripada Goa, India, ada yang kata datang daripada mana-mana tak tahu. Tapi dia ni orang Melayu, balik ke negeri asalnya untuk membawa apa dia? Untuk membawa apa? Untuk membawa putera Rom eh, untuk dikahwinkan dengan anak puteri apa ni Maharaja Cina mereka memilih untuk dikahwinkan di satu tempat. Tempat itu adalah merupakan uh, dinamakan pada masa itu selepas itu sebagai langkah suka. Okay. Yeah. Lalu berlakulah kisah macam dalam hikayat yang memang tu. Eh. Itu cerita tu bercampur-campur. Eh. Saya pun ada part yang saya rasa okey, ada part yang saya rasa tak okey. Tak okey tu contoh macam apa tak apalah itu tak ada cerita lah. Tapi yang pentingnya adalah kalau tengok baca kan buku hikayat Merah Masa tu, saya tak bawa eh. Kita akan tengok raja pertama dia, nama dia Merong. Mahawangsa. Kemudian terus, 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 terus. Sampailah kepada satu keturunan dia, dia panggil Merong Mahapudisat. Ha, nama dia macam nama Thailand sikit. Sebab empire tu memang merangkumi semua tu. Dan negeri itu dinamakan langkah suka sebab apa? Eh, empire tu dinamakan langkah suka sebab itu adalah merupakan tempat orang bersuka-sukaan. Eh, jadi dia pun panggil langkah Suka. Eh kemudian bila dah sampai generasi seterusnya kemudian rajanya masuk Islam negeri itu ditukar namanya kepada apa? Kepada Kedah Zamin Turan. Jadi empire Langkasuka tu adalah Kedah sekarang ni. Orang Kedah pun tak tahu. Eh. Dan di manakah pusatnya? Eh. Ada yang kata dulu kan pusatnya adalah di Gunung Jerai. Eh, dan Gunung Jerai pada masa itu adalah sebuah pulau. Eh, sebuah pulau, bukan gunung, pulau. Kita kan dan kurun keberapa berapa tu? Pada awal kurun kedua Masihi. jadi dia sejarah yang panjang eh? eh. sejarah yang terlalu panjang. Jadi maknanya sejarah kita ni bermula daripada kurun kedua, awal kurun kedua Masihi. Maknanya Nabi Isa baru meninggal. Eh, baru diangkat ke nilah baru diangkat ke, ke langit. Eh? Jadi maknanya itu kita punya sejarah. Jadi maknanya dengan sejarah yang panjang tu, kalau sekiranya sejarah sudah dibaca betul-betul, tengok satu demi satu tulisan-tulisan dulu, dan tengok apa yang sejarawan tulis tentang sejarah kita ni, akhirnya kita akan dapatkan ia adalah bukan satu sejarah yang cukup luas. Cumanya, persoalannya di sini, kenapa dipilih Melaka? Eh? Dan kenapa Melaka dianggap sebagai bapa kepada sejarah Malaysia? Kenapa tidak Kedah? Eh? Jadi langkah sukar tu Kedah, Perlis, Pulau Pinang eh? Itu langkah sukar lah semua tu eh, Kenapa tidak Pulau Pinang? Kenapa tidak Perlis? Kenapa mesti Melaka? Kerana Melaka Dia apa ni, mem memberi Impact yang cukup besar Kepada perubahan dalam sejarah Melayu Di, di Malaysia ni Daripada situ lahirnya kerajaan Melayu Islam yang kuat satu empire yang cukup Kuat. Nanti kita akan tengok macam mana dia develop Melaka tu. Sehingga akhirnya, kan, diakui oleh orang Portugis dan diakui oleh orang Cina sebagai satu kuasa yang cukup kuat. Bukan kita yang sok sendiri, eh, tapi mereka yang mengakuinya. Sebelum saya pergi jauh, kita tengok apa yang dimaksudkan dengan Melayu. Tahu tak, Melayu ni datang daripada mana? Ya, yeah. ini... Satu pandangan ya eh? Tapi kalau kita kaji-kaji-kaji-kaji Mungkin ada pandangan-pandangan yang Yang lain Sebab ada orang kata Maksud Melayu tu adalah layu Sesuai dengan Orang Melayu lah ha, Lembek layu kan Ada yang kata Maksud Melayu tu adalah Melayukan diri di hadapan Tuhan yang Esa Ada juga pandangan macam tu ha, Tapi ini saya ambil ini satu pandangan Satu pandangan Dalam buku sejarah Melayu Sejarah Melayu adalah merupakan buku yang ditulis pada tahun 1612 oleh Tun Sri Lanang. Tapi sebenarnya penceritaan sejarah Melayu ni telah berlaku mungkin satu ataupun dua kurun sebelumnya. Sebab kita kena faham ya, kita bukan macam bangsa-bangsa lain. Bangsa lain dia banyak menulis. Ni orang Melayu ni dia terkenal dengan satu tradisi yang dipanggil tradisi lisan. Eh, tradisi lisan. Tradisi lisan ni maksudnya orang Melayu punya style bila dia nak cerita sesuatu, dia cerita secara lisan. Dia tidak menulis tapi dia cerita secara lisan. Orang dengar tu ceritakan pula, ceritakan pula. Jadi ada majlis-majlis penceritaan. Dan buku itu ditulis pada setahun 1612, tapi kemungkinan cerita yang ada dalam buku tu sudah berlega di kalangan masyarakat ni sejak satu ataupun dua kurun sebelumnya. eh, <tuh> dan buku itu sejarah Melayu ni adalah hurufkan satu buku yang menceritakan tentang Kesultanan Melayu Melaka. Nah, jadi di awal-awal buku tu dituliskan ni. Eh, Al-Qisah maka tersebutlah perkataan. Eh, ini bahasa lama eh. Ada sebuah negeri di tanah Andelas. Palembang namanya. Demang lebar daun rajanya. Asalnya daripada anak cucu Raja Sulan juga. Muara Tatang nama sungainya. Maka di hulu Muara Tatang itu ada sebuah sungai. Melayu namanya. Di dalam sungai itu ada sebuah bukit. Siguntang Mahameru namanya. Ha, ni. Jadi di sini Palembang ada tempat nama Palembang Demang Lebar Daun Ada tak orang nama Demang Lebar Daun? Eh? Ada tak? Kalau kita tengok sejarah Melayu ni Akhirnya sampai sekarang eh, Ada setengah tempat di Melaka Dia menggunakan perkataan Demang Demang ni maksudnya apa? Demang ni maksudnya pembesar ataupun penghulu eh? Kemudian Raja Culan ataupun Raja Sulan Itu boleh baca dalam banyak sejarah Melayu ni Akan keluarlah nama-nama ni dan Raja ni dia pelik eh, dia boleh berjalan dalam air. Ha, kalau baca dia punya cerita tu. Kemudian ada sungai nama dia Ma Melayu dan di situ ada satu bukit nama dia Bukit Siguntang Mahameru. Kat Malaysia ni ada juga Mahameru. Eh? Lebuh Raya Mahameru. <tong> <tong> ha, tapi dekat sini Bukit Siguntang Mahameru. Siapa yang minat boleh pergi ke Sumatera cari. Tempat ni semua ada. Jadi kemungkinan besar di situlah asal perkataan Melayu. Okay? Eh, jadi saya tak sebut panjang lah. Ha, jadi bila kita sebut Melayu, okay, Melayu tradisional itu mempunyai sifat-sifat tersendiri eh, mereka adalah satu kaum yang mesra dengan alam semula jadi. Mereka duduk di sepanjang selat Melaka dan pesisir pantai, serta mendirikan pelabuhan-pelabuhan kecil yang kemudian menjadi besar. Mereka adalah bangsa dagang, dikenali dalam sejarah Cina sebagai bangsa yang sopan, bijak dalam ilmu falak dan mempunyai peradaban yang tinggi. Dan ini secara umum dia punya, dia punya maksud ataupun sejarah tu. Ini apa yang saya tulis dekat sini, ini adalah merupakan satu sifat menurut catatan-catatan lama. Jadi bila kita kata apa sifat sebenar datuk nenek moyang kita ni? Ha, jadi kita akan dapati sifat dia begini. Eh, sifat dia begini. Mana dia sebut? Eh, dia sebut sebagai uh, apa tu? Sopan. Eh. Kemudian disebut sebagai bijak dalam ilmu falak. Ya, ini cerita semua ni apa yang saya ambil ni adalah merupakan catatan daripada dinasti Ming. Saya sendiri boleh baca buku yang ditulis oleh seorang profesor nama dia Liang Li Ji. Ya, dia pernah jadi wartawan tamu, sejarawan tamu dekat UKM dan dia menulis ya, tentang catat apa ni berkenaan tentang Melayu Melaka dalam catatan dinasti Ming. Ya, jadi dia rumuskan begitu dan mempunyai peradaban yang yang tinggi. Sebab apa? sebab apa benda ni penting? Sebab kita biasa disogokkan bahawa Melayu ni macam mana sifat Melayu? Melayu ni bangsa yang tak apa bila berjalan tak pakai kasut. Eh? Kemudian rambut tak pandai nak sikat. Eh? kemudian apa lagi? Kemudian agak primitif, duduk dekat gua-gua dan bila nak bercakap tak reti dia tulis isyarat dekat dekat batu. Kan? Itu yang biasa kita dengar tentang Melayu kan? Tapi sebenarnya adakah Melayu begitu? ata dakwaan yang mengatakan bahawa Melayu ni petani pun mungkin tidak begitu tepat. Sebab dalam sejarah juga menunjukkan bahawa Melayu ni adalah merupakan bangsa yang berniaga dan juga berdagang. Ha, jadi kan lain. Kan dia punya gambaran-gambaran apa yang digambarkan kepada kita sebelum sebelum ini. Eh, sebab apa sebab orang buat bancian yang dalam daripada kurun ke-15 ke-16 dan seumpamanya, orang dapati orang Melayu banyak duduk dekat pekan, bukannya banyak duduk dekat kampung dan mereka ni bukan bertani sebab sebaliknya mereka nak beras mereka beli mereka nak makanan mereka beli sebab tu dulu kita pernah dengar orang kata orang Melayu ni bila tanam padi dia tanam padi suka-suka memang dia tanam padi suka-suka mana bukan tanam padi tu untuk jual apa semua dia tanam padi untuk hobi dia tanam padi dia tanam lah padi lepas tu dia makan sebahagian tapi barang-barang lain dia nak dia beli jadi beza tak karakter tu ha jadi ini pun benda yang penting untuk dikupas dalam dalam sejarah Okey. Ha, ini penubuhan Melaka secara ringkas. Okey, ada macam-macam teori dekat sini daripada sumber-sumber yang pelbagai. Yang biasanya 1400 ni adalah merupakan sumber daripada Cina. Eh itu sumber daripada Cina. Tapi sumber-sumber daripada yang lain, saya tak payah baca lain itu. Ada yang kata 1249, ada yang kata 1252 dan sebagainya. Cuba sekarang ni ada satu teori yang lebih apa tu? Dia ikut dia kata 1262. Eh, tapi yang kita pakai kat buku sejarah ni 1400. Kesan dia memang berbeza sebenarnya. Bagi yang kata 1400 sebab tarikh kejatuhan dia iaitu 1511 tu tak ada khilaf. Eh, itu memang sama saja. Semua orang akan kata bahawa kejatuhan dia memang 1511. Cuma bila kita kata mula 1400, maknanya dia satu kurun. Kalau 1250, maknanya dia dua kurun setengah. Eh, jadi dua kurun setengah dengan satu kurun mesti tak sama kan? Eh, dia dua tarikh yang cukup cukup berbeza. Okey. Kemudian perubahan secara Melaka secara ringkas. Okay. Ha, ini saya rasa saya pun tak perlu nak berteori sebab macam-macam teori juga kat sini eh. Tapi saya ambil satu pandangan ni. Eh. Pandangan dia adalah para Meswara berasal dari Palembang, berlaku peperangan di Majapahit, dia menyebelahi satu pihak dan pihak yang di sebelah itu kalah, lalu dia pun melarikan diri. Dia melarikan diri, dia pergi ke mana? Dia pergi ke Temasik Di Temasik Dia berjumpa dengan Penghulu Temasik Ataupun Raja Temasik Pada masa itu Yang bernama Siapa dia Temagi, Temagi. Ada yang panggil Temagi Ada yang panggil Tamagi Mana-manalah Kita pun tak tahu Apa sebutan sebenarnya Jadi Temagi ni Adalah wakil Raja Siam Dia sambut Parameswara dengan begitu baik Tapi tidak sampai Seminggu pun Lepas tu Parameswara bunuh dia Eh, Parameswara bunuh Bunuh dia ha, Jadi Parameswara bunuh dia Selepas bunuh tu, dia jadi Raja Temasik. Ha, itu karakter Parameswara. Nanti, ha, doakan ya, eh, moga-moga ni bagus, sebab saya nak bagi gambar Parameswara. Ha, ada orang lukis, tapi tak betul lah. Eh, ha, tapi yang pentingnya adalah gambar dia tu. Eh, jadi orang, orang tengok dia punya karakter, eh, orang tengok dia punya karakter, orang membayangkan macam mana muka dia. Jadi orang pun lukis muka dia. Eh, jadi muka Parameswara. Okey. Jadi dia pergi ke Tamasik, dia bunuh Tamagi. Bila dia bunuh Tamagi, dia pun jadi raja dekat Tamasik. Kenapa dia bunuh Tamagi? Tidakkah Zalim membunuh seorang sultan ataupun seorang, bukan sultan lah, eh, dia penghulu yang menyambut dia dengan dengan baik. Kemudian melayan dia dengan baik. Dan bagi keistimewaan kepada dia sebab dia ni memang orang istana. Bukankah satu benda yang zalim? Eh, bagi seorang yang disambut untuk membunuh orang yang menyambutnya. Ha, ada ada sejarawan kata itulah sebenarnya sikap orang Melayu dulu. Bukan bunuh orang. Dia tak boleh tengok orang asing duduk dekat bumi dia. Sebab Temagi ni orang Siam. Dan pada masa itu Temasik dijajah oleh Siam. Hmm? Jadi dia tak boleh tengok tu dia bunuh dan dia ambil Temasik. Tak lama lepas tu kan barulah Siam datang serang dia pun lari. Dia lari ke mana? Kalau ikut sejarah dia lari ke mana? dia lari ke Muar ha, jadi Muar ni adalah satu tempat dah lama dah ada dekat Malaysia ni okay, sebab tu Muar ni dia adalah satu bandar yang cukup cukup bersejarah okay. dia duduk di Muar berapa lama tapi dia rasa Muar tak sesuai untuk dijadikan negeri lalu dia jalan lagi ke utara dan singgah di satu tempat yang nama apa? yang tidak bernama ha, itu dalam sejarah kan? dia tengok pelanduk lah cerita macam-macam lah kan dia ada pokok dia tanya apa pokok ni pokok ni pokok Melaka ok lalu dinamakan negeri itu sebagai negeri Melaka ok habis cerita kat situ gambar pokok Melaka pun ada kat sini hmm? tapi tak betul tak tidak tak tahulah orang letak dalam ni baik eh? jadi bila dia tubuhkan Melaka kan dan dibangunkan Melaka dalam masa yang singkat, Melaka menjadi satu pusat perniagaan yang cukup hebat. Macam mana kan? Jadi ada orang yang mengatakan bahawa Melaka ni asalnya adalah perkampungan nelayan. Ataupun tempat yang tak ada apa-apa. Ataupun tempat yang tak ada penduduk. Tapi benarkah dakwaan tu? Sebahagian kata sebenarnya bukan begitu. Eh, sebenarnya sebahagian mengatakan bahawa Melaka sudah pun dihuni dan sememangnya mempunyai potensi untuk dijadikan sebagai tempat berniaga. Cuba ada satu masalah dia. Masalah dia apa dia? Masalah dia sebab terlalu banyak lanun. Terlalu ramai lanun. Okay. Jadi bila ramai lanun, orang tak berani untuk berniaga di Melaka. Tapi kedudukan itu sendiri dibaca oleh para mesuara sebagai satu kedudukan yang strategik. Apa kelebihan Melaka yang dianggap sebagai strategik oleh para mesuara ni? Pertemuan dua angin. Muar pun lebih kurang angin tu juga. dia kan tak jauh daripada mua kan. Okey. Eh? Apa dia? Okey, pertemuan dua angin monsun salah satu. Lagi apa lagi? Ha? Macam mana? Bentuk muka bumi dia macam mana? Ya, ha? protektif. Okey, dia lebih kurang macam ni eh. Lebih kurang dia pertemuan dua angin monsun. Kemudian muka bentuk muka buminya yang begitu strategik. Kemudian lautnya tidak berombak. Ini disukai oleh pedagang. Sebab pedagang tak suka laut berombak-ombak ni. Dia zaman dulu, bukan macam zaman sekarang eh. Zaman dulu dia memang bergantung sepenuhnya kepada angin. Sebab itu akhirnya bila masuk tahun 1800 ke atas, Melaka dah tak popular dah. Sebab apa tak popular? Orang tak perlu angin. Jadi kapal dah boleh belayar ikut suka diorang je. Dia dah gunakan enjin lah pun, saya pun tak tahu kan. Tapi mana teknologi pada masa itu dah tak guna angin. Kita pun tak faham apa keperluan angin. Kan untuk sebuah kapal. Kan kita buat kecil pun kita boleh. Ikut suka je kita nak pergi ke mana kan. Ha, jadi bila masuk saja teknologi baru, Melaka dah tak tak boleh membangun dah. Dia tak jadi famous dah. Dia tak penting dah. Hmm? Eh? Tapi pada masa itu, dia cukup penting. Hmm? Eh? Dan salah satu faktor lagi macam yang saya sebut tadi, pantai dia ataupun laut dia tidak berombak tinggi macam sekarang pun cuba tengok dekat bukit sini semua tu. Tinggi tak ombak dia? Hmm? Tidaklah setinggi kat tempat-tempat lain. Eh, kita mungkin tak biasa jumpa ombak setinggi sampai macam yang orang biasa buat apa? seping tu. Kan? Berapa tinggi tu? Eh, berapa tinggi dia? Tinggi kan? Melaka, Port Dickson tu setakat main-main gitu je. Tak tak adalah apa-apa 1 -apa, meter, 2 meter. Kan? Setakat tu saja. Ha, tapi kalau tinggi sampai katakanlah 20 meter Nah, siapa nak pergi berdagang kat situ? Tapi satu masalahnya adalah sebab banyak lanun. Ya, sebab banyak ramai lanun. Banyak ramai lanun. Nah, jadi bila ramai lanun, ya, jadi pada masa itu orang tak nak berdagang di situ. Tapi para mesbara pilih tempat tu. Dan bila dia pilih tempat tu, dia develop tempat tu dan kita akan tengok nanti apa yang dia buat. Kita pergi kepada hujung eh. Eh, jadi kalau sekiranya kita kata 1400 para mesuara membangunkan Melaka yang asalnya daripada tempat yang orang tak nak bangunkan tapi akhirnya dia bangun cuba kita tengok dekat hujung sebelum daripada Portugis masuk eh sebelum daripada Portugis masuk Melaka cuba tengok saya tulis dekat sini surat daripada Raja Portugal Raja Manuel tentang kejayaannya di India dan Melaka eh, kepada seorang Pope dia tulis satu surat panjang surat tu saya ambil petikan-petikannya apa petikan dia? Dia kata, Melaka terletak di antara dua teluk dan Melaka adalah bandar yang hebat dan memiliki 20,000 rumah. 20,000 bukan sikit ya zaman tu. Ya, sebab ada satu catatan dia kata asal masa para suara masuk, penduduk Melaka hanya 1,000 orang saja. Ya, dia bukan macam sekarang eh. Hanya 1,000 orang saja. Ya, tapi akhirnya dia kata jadi ada 20,000 rumah. Ini ada catatan kata penduduk Melaka sebelum daripada Portugis serang berjumlah 190000. Ada yang kata 30000, ada yang kata 40000. Nanti kita akan analisis angka ni. Tanahnya subur dan mempunyai banyak barang dagangan yang terkenal di India. Dengan itu Melaka menjadi terkenal. Ia juga memiliki rempah ratus yang pelbagai jenis dan ia juga memiliki sejumlah besar emas, perak, mutiara dan batu-batu berharga. Melaka diperintah oleh Sultan Melayu Yang merupakan kuasa besar ajaran Islam Tempat lain diduduki oleh bangsa lain Ini catatan daripada Raja Manuel Kemudian catatan uh, Lopez de Sucuera Betul ke eh, sebutan tu? Eh, tak ada siapa boleh sebut eh, Kecuali orang Portugis Jadi kalau kita silap sebut tak ada masalah Macam dia silap sebut dalam bahasa Melayu lah Ini catatan dia pula eh, Siapa dia Lopez de Sucuera ni? Al-Bukaki tahu kan? Ya, ya. Ha, Lopez di <laughs> Lopez di Square ni siapa dia? Eh, sebelum kedatangan Alfonso di Al-Bukaki, siapa yang datang? Lopez di Square lah. Eh, jadi ini rombongan yang datang pada tahun 1509. Dua tahun lepas tu baru Al-Bukaki datang. Okey. Ha, jadi Lopez di Square. Apa yang ditulis tentang Melaka? Dia kata apa? Dia kata Melaka terletak di sepanjang pantai Siam. Eh, saya, saya boleh baca ni eh. Ni dokumen ni. Semua ada dalam ni ya yeah, nanti uh, kalau nak baca-bacalah kemudian Melaka diletak di sepanjang pantai Siam. Kita tulis sini. Di permukaan sebuah sungai kecil. Ia berjauhan dengan sebuah liga di sepanjang pantai. Ia panjang dan tidak terlalu sempit. Ya, yeah, dia panjang dan tidak terlalu sempit. Melaka mempunyai populasi penduduk sebanyak 30,000 orang. Ya, yeah, 30,000 orang. Terdapat ah ha, cuba tengok eh beberapa benda disebut ni. Ini penting ni. Terdapat kebun yang mewah dan air yang segar. Bahan-bahan lain diimport. Jadi makna Melaka, orang Portugis kata, Melaka sendiri dia tak banyak produk. Tapi dia orang ni nak dapat apa dia beli. Kata beras pun dia beli daripada Sumatera. Itu cara hidup orang Melayu dulu. Dia nak barang dia beli. Mana mentaliti tuan. Ada sebiji buah seperti uh, artikok yang sama dengan air biasa. Makanan yang lain telah diimport di Melaka ada sejenis buah seperti artikok sama seperti citron dan ia ni panggil sedap ni apa buah yang ada dalam catatan Portugis? cuba teka ada satu buah sampai sekarang ada lagi buah tu dalam catatan Portugis 1509 dah disebut tentang buah ni apa dia buah ni? bagus eh dan ia dipanggil durian, ditulis dekat situ durian dia kata apa? dia kata rasanya sangat sedap eh, rasanya sangat sedap sehingga ramai orang luar menetap di bandar itu hanya kerananya ha, ini saya tak tipu eh. saya sedang boleh baca dalam dokumen ni ini dokumen Portugis yang tulis ni 1509 dia dah tulis tentang durian walaupun bandar itu tidak sihat tidak sihat ni sebab orang luar mungkin dia ada dia punya apa tu uh, apa bentuk-bentuk kehidupan dia sendiri dah seumpamanya kan ha, cuba tengok lagi apa dia tulis dia kata bandar itu dibahagikan kepada dua dan dihubungkan dengan sebuah jambatan kayu. Ya eh, jadi bandar tu, eh, saya pernah tengok gambar ni eh. gambar yang dilukis orang Portugis orang, orang Belanda saya tak pasti mana satu. Tapi gambar tu dia Kota Melaka ni digambarkan ada sungai, kata ada jambatan kayu, sebelah ni rumah batu, sebelah ni rumah batu, macam Kota Venice. Eh, macam pelabuhan Venice tu dia punya cantik dia dalam gambar tu. Sebab orang dulu dia tak ada apa tu. Handphone kamera ni tak ada kan? Ha, jadi dia bila dia datang ke satu tempat, dia datang bersama dengan artis, dengan pelukis. Jadi pelukis ni akan melukis. Eh? Saya pernah tengok gambar tu. Eh, saya pernah tengok gambar tu. Jadi gambar dia memang cantik. Jadi bandar tu dia kata dia pecah dua, disambungkan oleh jambatan kayu. Ha, kemudian satu catatan yang menarik kat sini. Apa dia? Dia kata, terdapat banyak rumah batu. Bukan rumah kayu. Terdapat banyak rumah batu. Jadi kita boleh bayangkan macam mana dia punya teknologi pada masa itu. Yang dah ada di Melaka. Okay. Rumah yang lain dibuat dari kayu. Dan bumbungnya beratap. Sultan dan orang tempatan adalah orang Islam. Terdapat juga istana-istana yang cantik. Jadi bukan satu istana dia sebut. Terdapat juga istana-istana yang cantik. Ah, ha, lepas tu dia cerita tentang orang Melayu pula. Dia kata apa? Dia kata Rakyat di situ adalah Melayu yang berkulit yang berwarna kulit coklat gelap. Ha? Ha, jadi siapa yang warna putih itu bukan Melayu. Saya Melayu. Okay. Kemudian dia kata apa? Dia kata bahasanya senang dan mudah dipelajari. Ha, cuba tengok juga ni. Apa yang orang Portugis kata ni? Ni apa yang Lopez di Squera ni kata tentang orang Melayu? Dia kata apa? Dia kata mereka sopan. Okay. Gagah dan tertib. Mereka suka lagu sampai sekarang. Eh? Mereka suka lagu dan hidup dengan gembira. Eh? Bayangkan dia, dia, describe orang Melayu itu macam tu, orang Melayu Melaka. Mereka juga merupakan tentera yang bersedia mati di medan pertempuran. Eh? Jadi ini catatan Portugis. Ini eh? Catatan daripada daripada Lopez de Squera. Kan? sedari kalau baca eh, catatan ni, oh, saya akan tengah-nganga kalau baca ni. Eh, dia, dia, semuanya ditulis dalam bahasa bahasa apa? bahasa Portugis. Eh, tapi di sebelahnya dia terjemahkan. Ha, jadi sebelah kiri ni Portugis, sebelah kanan tu Inggeris. Eh, cuba baca satu demi satu. Eh, buku ni susah nak cari. Eh, tapi bacalah. Eh, sebab rasa dah tak cetak dah pun. Saya pun jumpa dekat arkib ni. Baik eh? Ha, jadi itu dalam catatan Portugis. Jadi kita boleh bayangkan maknanya daripada satu maknanya satu kampung biasa ataupun satu pantai nelayan ataupun satu tempat perniagaan yang tidaklah begitu membangun. Akhirnya, para meswara dan sultan-sultan Melayu selepas tu boleh bangunkan sampai ke peringkat ini. Dan orang Melayu dia punya sifat-sifat tu begitu. Jadi dalam ni juga ada disebut banyak lagi. Contohnya macam dia kata, lelaki-lelaki Melayu. Eh, dia kata, Abdullah merupakan orang-orang yang segak. Ada ha, disebut sebut itu. Eh. Kemudian perempuan-perempuannya adalah perempuan-perempuan yang jelita. Ha. Itu orang apa sifat kita tu macam tu kan. Jadi maknanya bukan bukan benda yang kita tulis sendiri, tapi maknanya yang ditulis oleh orang luar. Dan kalau sekiranya kita dapat turunkan ni kepada generasi-generasi di bawah dan seumpamanya. Dan kalau sekiranya penulisan buku sejarah kita menceritakan aspek-aspek ni Ya, saya yakin mesti akan menjadikan kita ni satu ada ada attitude yang lain, ada pandangan yang lain dan segi tidak tanduk dan cara fikir dan seumpamanya mesti kita tak malu nak ngaku orang Melayu Islam. Sekarang kita malu kan? Sebab bila kata orang Melayu malas. Bila kata orang Melayu tak tepat janji. Kan bila janji tak tepat orang kata janji orang Melayu. Ya? dan banyak lagi sifat-sifat negatif yang orang lontarkan sampai kita pun tak malu apa sampai kita rasa malu sungguh untuk mengaku sebagai seorang Melayu Muslim. Sedangkan sebenarnya dari segi peradaban dan segi sejarah lampau dia bukan begitu. Baik. jadi kita tengok eh. Melaka asalnya satu bandar yang kecil, satu pelabuhan yang kecil. Tapi akhirnya di hujung, di hujung eh, dia sudah terbina dalam satu bentuk yang cukup luas, eh, mana dia punya keluasan tu bermula daripada wilayah petani dekat hujung utara sampai ke bawah dekat Riau Lingga, bawah tu boleh nampak Allah betul dia. yang garis-garis tu, dot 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 tu itu dia punya sempadan eh. Kemudian di sebelah Sumatera masuk sekali Rokan, Siak, Kampar dan Indragiri. Jadi bila kita sebut Kesultanan Melayu Islam Melaka, maknanya itu. Dia punya sempadan tu. Bukan bandar hilir sekarang ni. Kadang-kadang kita sebut Kesultanan Melayu Islam Melaka. Alah pun nak dibanggakan kalau setakat apa tu, pekan seketul kecil tu. Eh, dengan ada kapal sikit, ada formosa sikit. Dia bukan begitu. Kesultanan Melayu Islam Melaka, masa dia ini dia punya sempadan. Jadi kita boleh bayangkan apa yang dilakukan oleh mereka dahulu sehingga dia dapat empire besar ni. Macam mana dia berjaya menundukkan Pahang, macam mana dia berjaya menundukkan Kedah untuk duduk bawah dia. Ha, jadi ini pun satu benda yang kalau sekiranya kita nak kaji pun satu kajian yang cukup luas. Yang kita boleh tengok macam mana dia bangun kan sampai ke peringkat itu. Itu dari segi perluasan kawasan dia. Kemudian dari segi sistem politik dia. Okay. Sistem politik dia maknanya dia berjaya kembangkan sistem tu Sampai ke peringkat ada bendahara, temenggung, penghulu bendahari dan laksamana. Ya, yeah, bendahara maksud dia apa? Bendahara ni maksud dia Perdana Menteri. Ya, yeah, lebih kurang macam sekarang eh. Yeah. Temenggung? Temenggung apa? Yeah, Menteri Keselamatan Dalam Negeri atau polis. Penghulu bendahari. Apa dia? Kewangan. Laksamana? Tentera laut. Eh? Tentera laut. Kenapa tentera laut ni penting pada masa tu? Ha? Sebab laut, ha, ini kita kena faham juga. Sebab laut, dalam dalam kita punya perbendaharaan sejarah orang Melayu, laut adalah merupakan satu benda yang cukup penting. Adalah merupakan nadi kepada kehidupan. Eh? Biasa generasi sekarang menganggap laut sebagai pemisah. Betul tak? Kita anggap kita dipisahkan dengan Singapura oleh laut. Kita dipisahkan dengan Indonesia oleh laut. Eh, kalau ada makwa, Terbang keluar kan? Kita dipisahkan oleh laut eh? Kenapa kita kata kita dipisahkan oleh laut? Sedangkan falsafah orang Melayu dulu Dia tak macam tu Dia kata apa? Dia kata kita dihubungkan oleh laut eh? Sebab apa? Sebab sebenarnya yang menautkan di antara dua negara adalah laut Masa itu kan tak ada kapal terbang eh? Kita dihubungkan oleh Asia Itu sekarang kan? Nah, tapi dulu kita dihubungkan oleh laut. Cuba bayangkan eh, di antara di antara tanah Melayu ni, kita ni, Melaka apa semua ni, dengan Sumatera. Kalau tak ada laut, kita nak pergi macam mana? Kalau tak ada laut. Ikut darat. Ikut darat. Tapi darat dalam lah. <gulis> ha, mana kena hujung itu, kan? Ha, kena jalan sikit, tu dalam, tu naik balik kan? Ha. Jadi bila ada laut, senang je naik perahu sampai. Jadi sebab tu, falsafah orang Melayu dulu adalah kita dihubungkan oleh laut. Dan oleh kerana itulah juga, banyak aktiviti sama macam di darat, begitu juga di laut. Aktiviti di laut ni adalah hukumkan aktiviti-aktiviti yang penting. Eh? Jadi sebab itu, oleh kerana aktiviti ni penting, maka perlu ada laksamani untuk kontrol laut. Dan sebab itu, kalau ada satu kapal, eh, dalam undang-undang Melaka ni, ada satu kapal. Dalam kapal tu ada nakhoda. Nakhoda ni hukum dan kuasa dia sama seperti sultan. Setiap kapal dianggap satu negeri. Jadi kalau ada orang jahat dekat Melaka eh sepatutnya kena hukum pancung dan seumpamanya dia lari masuk dalam kapal nakhoda terima dia kan maka pembesar di Melaka nak ambil orang tu kena deal dengan nakhoda seumpama seorang sultan deal dengan sultan yang lain ha jadi ni kepentingan laksamana, mana sebab itu orang yang jadi laksamana mana ni dibanding dengan bendahara ni sama je besar seorang jaga darat seorang lagi jaga laut dan laut ini adalah merupakan suatu empire yang cukup luas. Siapa menguasai laut, pada masa itu dialah menguasai segala-galanya. Eh, jadi contoh macam orang Islam dulu kuat sebab apa? Pada kurun ke-13, 14 dan sebagainya. Sebab apa dia anggap kuat? Sebab orang Islam menguasai lautan Hindi. Eh, jadi lautan Hindi tu daripada Afrika ni, sampailah ke Tanah Melayu ni, dikuasai oleh orang Islam. Jadi mereka cukup power. Eh, cukup berkuasa pada masa itu sebab dia menguasai laut dia mungkin tak macam sekarang kan sekarang dia punya sistem dah berubah siapa yang menguasai udara maka dia yang menguasai eh? tapi dulu siapa yang menguasai laut maka dia lah yang menguasai poin yang penting kat sini adalah macam mana sistem politik tu boleh berkembang sebab dalam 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 sistem orang Melayu raja adalah segala-galanya eh? raja adalah segala-galanya bila dia raja eh? maka dia kena kahwin dengan puteri raja. Lepas tu dia tak boleh pergi jauh lebih daripada itu daripada kaum kerabat dia. Boleh tak dia serahkan pemerintahan ni kepada orang lain? Dalam mula-mula dulu tak boleh. Tapi Melaka dia berjaya kembangkan sistem ni. Maknanya dia bagi perkongsian kuasa ni kepada orang biasa. Sebab kalau kita tengok Tuan Perak, Tuan Perak tu daripada kalangan orang biasa. Hang Tuah tu sendiri daripada keturunan orang biasa. Yang mak dia mimpi bulan jatuh keriba semua kan. Ya, maknanya dia bukan lahir daripada istana. Dia orang biasa. Ya, tapi dia bagi satu kedudukan yang tinggi dalam istana. Lalu dia orang ni membentuk satu golongan baru pula dalam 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 perbendaharaan orang Melayu ni iaitu golongan bangsawan. Jadi ada golongan raja, ada pula bawah tu golongan bangsawan. Dan bendahara, ya, dalam sesetengah keadaan, bendahara ni kadang-kadang dia lebih berkuasa daripada sultan. Ya, dia lebih berkuasa daripada sultan. Contohnya macam ada satu catatan dia orang tulis kalau sekiranya sultan meninggal dan wali ataupun apa dia kata putera mahkota itu kecil maka putera mahkota itu dilantik menjadi sultan tapi bendahara yang berkuasa. Dan apabila duduk bersemayam maka bendahara duduk dia pangku anak sultan ni yang kecil tu yang jadi sultan sekarang lah Dan bila orang datang orang kena sembah dua-dua sekali. Kena sembah anak sultan dan kena sembah bendahara. Nah itu dalam adat dulu. Ini adalah dalam adat adat dulu. Ha, ini muka para mesuara. <SILENCIO> tapi <silence> yang handsome Tapi yang penting bukan muka dia. Eh? Yang penting bukan muka tu. Ini orang putih yang lukis. Eh? Yang pentingnya pandangan daripada sejarawan ni. Bila dia tengok, eh? dia tengok sifat-sifat dan juga peribadi para mesuara ni, dia membayangkan sesuatu. Eh? Di antara yang cukup saya menarik ni, dia kata dia ada misai, panjang, lepas tu dia punya bahu dan badan dia kuat. Ha, tapi satu yang best dia sebut tu, dia ada muka yang gagah Dan pandangan mata yang Penetrate apa? Tajam menembusi eh? Penetrate tu bukan sekat tajam je kan Ya eh? Eh, Maksudnya dia ha. Ha, Jadi itu dia punya karakter dia Sebab itu sebenarnya Di antara kelebihan yang ada pada Melaka pada masa itu Adalah ketukuhan para Pembesarnya Di antaranya adalah para meswarak sendiri Ini pun benda khilaf Eh? eh? Sebab sejarah ni banyak benda khilaf jadi saya ambil satu pandangan je supaya tak berserabut. Okey, jadi pembinaan Melaka yang penting contohnya contohnya contoh kebijaksanaan pembesar-pembesar dulu ataupun penguasa dulu. Mereka diancam oleh Siam. Dan kebetulan pada masa ini China dia ada satu polisi. Eh dinasti Ming, pada masa itu dinasti Ming. Dinasti Ming ni ada satu polisi iaitu dia tak nak campur dalam hal ehwal Asia Tenggara. Tapi dia satu negara yang kuat. Eh, China ni satu negara yang kuat pada masa tu. Jadi apa yang dilakukan oleh para dia pergi ke sana. Eh, kemudian mengadakan hubungan diplomasi, hubungan diplomatik. Ada pandangan kata Melaka di apa orang kata duduk bawah naungan China. Eh, tapi dari satu sudut ada orang kata sebenarnya bukan naungan, tapi dia hubungan diplomatik. Eh, hubungan diplomatik dengan China. Apa-apalah tak kisahlah tu. Tapi yang pentingnya adalah hubungan dengan China itu menyebabkan Siam tak berani serang Melaka. Jadi cuba bayangkan maknanya pemimpin pada masa itu dia mempunyai pandangan yang cukup jauh. Eh, pandangan yang cukup jauh ke depan dalam masalah-masalah pertahanan ni. Eh. Contoh lagi macam pandangan Tun Perak. Eh, ada kata-kata Tun Perak yang dirakamkan dalam buku-buku lama. Pandangan Tun Perak, Tun Perak ni memang seorang yang hebat. Dan Melaka tu kalau sepanjang 1400 zaman hebat ni adalah zaman ada Tun Perak. Bila jatuh pun kita tengok sebenarnya ah, bila berlaku kematian Tun Perak pada tahun 1498. Ha, jadi mula krisis itu pada masa itu. Bila Tun Mutahir naik, eh, bila Tun Ali naik dan seumpamanya. Jadi kita akan cerita kemudian. Eh. Tapi yang penting kat sini adalah kepribadian Tun Perak ni. Mana pandangan dia yang jauh. Bila dia tengok Melaka ni dia ancam sana, dia ancam sini, ancam sana, ancam sini. Dia buat satu falsafah. Mana dia falsafah, berfalsafah. Dia mengatakan satu falsafah. Dia kata daripada kita banyak musuh, lebih baik kita banyak kawan. Eh, daripada kita banyak musuh, <coughs> lebih baik kita banyak kawan. Jadi pada masa itulah dia mula pasal orang Melayu untuk mengadakan hubungan diplomasi ni, mana mencari perdamaian eh, dengan kuasa-kuasa lain dan seumpamanya. Eh, pada masa pada masa itu untuk protect eh, negara dia. Okay, kemudian dari segi perdagangan. Eh, dari segi perdagangan juga. Tengok, saya bagi contoh ni beberapa contoh yang dicatat dalam sejarah macam mana dia orang develop perdagangan tu. Para kesultana dia ambil orang Bugis dan juga orang laut untuk lawa lanun. Jadi lanun tak kacau. Dan keadaan jadi aman. Lepas tu dia tarik pedagang-pedagang. Contohnya macam dia nak tarik pedagang Sumatera. Eh ini ini satu cadangan eh satu satu pandangan eh. Maknanya untuk tarik pedagang Sumatera eh sebab apa? Pedagang Sumatera ni penting sebab Sumatera tanam padi. Padi makanan orang Melayu. Eh jadi dia perlu makan padi. Ya, bila orang dah ramai, daripada seribu sampai puluh-puluh ribu ni, mana beras dah tak cukup dah. Orang Melayu yang tanam padi suka-suka tu dah tak boleh tampung dah. Nah, jadi mereka kena datangkan makanan dan mereka nak beli daripada pedagang. Tapi nak beli daripada pedagang, kena tarik pedagang datang ke Melaka. Bukan diorang pergi ke Sumatera. Tapi pedagang bawa beras ke Melaka. Lalu untuk tarik tu, kan ada pandangan mengatakan bahawa di antara tujuan eh, para mesawarah atau mana-mana sultan pada masa itu, eh, yang yang berkahwin dengan raja anak raja Pasai ni antara lain adalah untuk dapatkan ya sokongan ataupun uh, apa tu tarikan ya, daripada orang Sumatera untuk berdagang di di Melaka. Walaupun ada catatan kata dia kata apa? Dia kata putri Raja Pasai ketika itu ketika mana berkahwin dengan Sultan Melaka tu, Sultan Melaka pada masa itu dah tua dah. Ya dah tua. Ha, contoh. Jadi bila jadi begitu, akhirnya Sumatera Timur ni pun bawa eh, barang dagangan dia ke Melaka. Dan pada masa itu juga, daripada Gujarat apa semua pun, pedagang Islam pun bawa barang dagangan dia orang pergi ke Melaka. Kemudian bila para persebara buat hubungan dengan China, eh, jadi pada masa itu, China ni satu kuasa besar. Jadi apabila pedagang dengar bahawa China nak berdagang ataupun minat untuk berdagang di Melaka, jadi dia orang pun datang ke situ untuk berdagang dengan China. Nah, jadi ini contoh kan, contoh macam mana dia bangunkan eh, Melaka itu dari sudut perdagangannya. Kemudian undang-undang. Okey. Undang-undang pun satu benda yang cukup menarik kat sini. Okey. Eh? Saya saya boleh tengok eh, dokumen ni. Okay. Bagi yang pandai baca Jawi cuba baca eh. Ha. ha ni tulisan dia. Okey. Apa bagusnya undang-undang ni? Saya cerita sikit eh. Dek pernah dengar tak patah biar mati anak jangan mati adat. Apa maksud patah tu? Apa maksud patah tu? Apa maksud adat dekat situ? Okay. biar mati anak, jangan mati adat. Adakah saya setuju tak dengan patah ni? Siapa tak setuju Cuma angkat tangan. Uh, adat apa yang dia pegang tu lah saya nak tanya tu. Okay. Jadi sekarang ni setuju tak dengan pepatah orang Melayu ni? Biar mati anak, jangan mati adat. Eh? Okay. Macam mana? Ha, itulah. Isi itulah yang saya tanya sekarang ni. <laughs> Jadi sekarang ni, bila kita kata adat, bila kita kata adat, adat ni bukan macam yang kita faham. Orang Melayu sama seperti bangsa lain. Sama seperti bangsa lain. Dia membangunkan suatu peraturan. Eh, satu peraturan. Dan peraturan itu eh, asalnya adalah merupakan pantang larang. Asalnya adalah merupakan pantang larang. Daripada pantang larang, dia bertukar menjadi adat. Daripada adat, dia bertukar menjadi peraturan. Daripada peraturan, dia naik sampai ke peringkat jadi undang-undang. Bila dah sampai kepada peringkat undang-undang, maknanya dicatat sebagai peraturan, ada kesalahan, ada itu, mana dia jadi dicatat sebagai undang-undang, pada masa itu sebenarnya negara itu telah bertawadun. Selagi mana tak ada catatan undang-undang, ya, eh, sini ada yang masuk undang-undang kan selagi mana tidak ada sejak sampai kepada mencatat undang-undang eh, dan menulis undang-undang negara itu tak tak maju jadi orang Melayu bila sampai ke dekat tulis undang-undang kan maknanya dia dah maju jadi adat yang dimaksudkan dalam pepatah tu sebenarnya adalah merupakan peraturan-peraturan dalam hidup dan juga undang-undang. Eh, dia bukan setakat adat istiadat kita ni. Mana nak kahwin dengan bersanding dan biar mati anak asalkan bersanding. Padahal, <laughs> padahal yang nak bersanding tu anak dia. Kan? Eh, biar mati anak asalkan dia bersanding. Bukan itu. Bukan itu adat yang dimaksudkan oleh patah tu. Yang dimaksudkan oleh patah tu adalah peraturan dan juga undang-undang. Maknanya menegakkan undang-undang lebih penting daripada nyawa anak sendiri. Nah, jadi jangan dipahami sebaliknya. Eh. Sebab sebenarnya undang-undang tu dilahir daripada peraturan. Peraturan lahir daripada adat-adat. Dan lahir daripada pantang larang. Eh? Contohnya macam menghormati orang tua. Contoh. Menghormati orang tua tu maksud pantang larang lah. Daripada situ dia pergi ke adat dan seumpamanya Baik, poin yang saya sebut kat sini adalah kelebihan undang-undang Melaka ni. Undang-undang Melaka dan juga undang-undang laut Melaka. Bila sampai kepada perekat pembukuan undang-undang, sebab tu ada sejarawan barat, dia tak setuju Melaka ni, undang-undang Melaka ni dianggap sebagai undang-undang. Eh, tapi lebih dianggap sebagai undang-undang adat tapi ada setengah orang barat juga yang bersetuju untuk katakan bahawa ini adalah undang-undang. Sebab dia kata dia menepati kan, beberapa ciri undang-undang. Undang-undang ada macam-macam ni kan, macam-macam istilah kan. Ada apa, ada kod, ada apa lagi. Artikel lagi ada benda lah macam-macam kan. Jadi akhirnya sebahagian daripada sejarawan dia kata inilah undang-undang. Eh, jadi mana diiktiraf sebagai undang-undang. Jadi poin yang menarik kat situ daripada undang-undang Melaka dan juga undang-undang laut Melaka inilah berkembangnya banyak undang-undang lain. Undang-undang Semenanjung Perak, undang-undang apa tu Kedah, undang-undang Pahang, undang-undang petani, undang-undang Johor, hukum Kanun Brunei. Eh, banyak yang digubal dan dikembangkan daripada undang-undang Melaka. Eh, kalau kita tengok contohan. ini eh, macam mana dia rombak undang-undang ni. Hukum membunuh, hukum berzina, hukum hamba, hukum itu, hukum ini dan macam-macam lagi. Eh, kita boleh tengok kat sini. Nanti saya edarkan sekejap eh. Okay. <coughs> Kemudian dari segi kemakmuran dia ha, Di sini dicatatkan bahawa penduduk Melaka asalnya hanya berjumlah seribu orang Tapi telah bertambah kepada empat puluh ribu orang di zaman Sultan Alauddin Ada pendapat kata tiga puluh ribu kan, tak kisah mana-mana eh. Tapi ada satu catatan lagi dia kata terlalu ramai sampai seratus sembilan puluh ribu orang okay. Tapi ada pandangan kata seratus sembilan puluh ribu orang tu sebenarnya bukan angka yang tepat Tapi dia kira sekali orang yang duduk kat laut tu Eh? Sebab pada masa itu, Melaka penuh dengan kapal-kapal. Jadi orang kat kapal, dia turun meniaga, lepas dia balik ke kapal. Eh? Jadi bila kira semua sekali itu, RM190,000 termasuk orang dekat kapal. Ha? Hmm. Eh? Ada yang kata macam itu. Tapi maknanya secara umum, bilangan dia RM30,000-40,000 lah. Itu pandangan yang banyak dikatakan. Sebab RM190,000 terlalu ramai. Tapi kalau campur dengan orang kapal tu sama je lah. Eh? Maknanya logik lah. Eh? Logik. Dan oleh kerana ramainya yang datang ke Melaka pada masa itu, sampai dia orang terpaksa buat peraturan, Sampai satu peringkat, dia orang ni kena berdagang. Kena keluar dari Melaka. Sebab orang lain nak datang pula. Eh? Dan, dia bukan 30 hari, dia main bulan-bulan. Sebab dia tunggu angin kan. Eh? Sampai bulan tu, dia kena balik. Eh? Dia kena balik. Sebab itu taktik orang dulu, bila dia tak nak balik, dia kahwin dengan orang tempatan. Itu ha, satu taktik kak. Eh? Orang meniaga ni, dia banyak idea kan. Eh? Ha, jadi, bila kita tengok tu, bilangan dia ramai dan seumpamanya. Satu lagi soalan ada berapa banyak bahasa yang dipertuturkan di Melaka pada masa itu? Ada berapa banyak bahasa? Ada yang kata ada 80 bahasa dipertuturkan di Melaka. Menunjukkan ramainya orang. Tapi bahasa Melayu jadi lingua franca. Apa maksud lingua franca? Maksud lingua franca adalah bahasa yang dipahami oleh semua orang. Walaupun dipertuturkan dengan cara yang pelbagai. Ha, lugua ke apa semua gitulah. Eh, ya, macam tu kan? Macam orang Bangla cakap Melayu. Kan? Kita boleh faham tak? Kita faham, dia pun faham. Lepas tu yang bagus pula, dia cakap macam tu, kita pun ikut macam tu. Eh? Ya? Ha, itu masuk lingkau Franka. Jadi maknanya bahasa dia dipetuturkan orang faham. Eh, ya, orang faham bahasa itu pada bahasa, pada bahasa itu. Poin kat sini adalah, ukuran eh, dulu, masyarakat Melayu dulu mengukur. Satu-satu negeri itu makmur ataupun tak makmur adalah apabila orang ramai datang ke situ. Sebab orang dulu dia akan hanya orang dulu dia suka pindah rendah. Sebab tu di antara adat dan juga tradisi orang Melayu adalah tradisi merantau. Ya, tradisi merantau ni memang tradisi orang Melayu. Dia akan merantau. Dia pergilah ke mana dia nak pergi, selagi mana bila mana dia dengar je ada satu tempat tu yang makanan mudah dicari dan aman dia akan pergi. Dan bila dia pergi, dia pun setuju untuk jadi rakyat kepada raja tersebut ataupun sultan tersebut. Dan Melaka berjaya tarik orang untuk datang. Eh, kalau kita kata 100 tahun, maknanya satu tempoh yang singkat lah. Maknanya dalam masa 60-70 tahun, dia dah berjaya bangun kan Melaka sampai ke peringkat. itu. Ini cerita dari sudut pembinaan Melaka dan sudut kemakmurannya. Kemudian Melaka sebagai pusat kepada dakwah Islam. Ini pun satu benda yang berlaku dalam sejarah juga. Eh, saya baca dah secara laju. Eh. Sejarah laju. Penyebaran Islam di Selangor berlaku setelah beberapa daerah di Selangor seperti Kelang, Jeram, Langat, Jugra, Permatang dan Kuala Selangor. Eh, penyebaran Islam di Perak, Negeri Sembilan, Pahang, Kelantan, Terengganu. Ya, walaupun Terengganu tu dah ada orang Islam sebab batu surat tu awal lagi kan. Eh, tapi maknanya tak semua orang Terengganu tu Islam. Dari pendakwah sampai juga kat situ. Daerah petani punya juga menubuhkan kerajaan Islam pada pertengahan kurun ke-15. Minangkabau jadi kerajaan Islam secara hasil daripada pengaruh Melaka dan Aceh. Aceh bangun selepas Melaka jatuh. Aceh ni bangun selepas daripada Melaka jatuh. Kemudian muncul kerajaan Islam Demak. Ia kemudian membuka laluan dakwah di beberapa daerah jajahan seperti di uh, jajahan Majapahit seperti di Masin. Mubalik dari Melaka dan Sumatera telah ke Maluku dan mengislamkan penduduk Makassar dan Bugis. Kemudian Islam tersebar di Tidore, Gilolo dan Bacan. Kat mana tu? Eh? Indonesia lah kat mana tu. Eh? Begitu juga daerah Ampel dan Surabaya. Kemudian begitu juga menyebarkan Islam di beberapa kepulauan Jawa yang agak berdalaman. Jawa pada masa itu kuat Hindu. Jadi yang tak sampai tak berjaya tembus ni Bali. Itu kan. Sebab tu Bali ni, Bali ni dia amalkan Hindu pun pelik daripada orang Hindu kat sini. Eh, orang Bali Hindu dia tak ada tanda-tanda ni. Orang sini ada, di sana tak ada. Ni dia pelik sikit. Eh. Kemudian dari kerajaan Sulu sampai ke Mindanao. Ya. Sulu kat mana? Kerajaan Sulu kat mana? Filipina. Sampai ke Mindanao. Dan di situ bangunlah satu bandar nama dia apa? Fi Amanillah yang sekarang ni jadi Manila. Okey. Ha dia diri kerajaan Islam. Kerajaan Brunei dia eh, diislamkan tahun 1514 ke 1521. Poin yang penting kat sini adalah Melaka ni dia telah menjadi satu pusat selain daripada pusat perdagangan, selain daripada pusat ilmu, selain daripada pusat itu pusat ni, dia juga menjadi pusat kepada penyebaran dakwah Islam. Itu penting sebenarnya sebab akhirnya kita tengok dalam sejarah, kan dalam sejarah kita dapati bahawa Melayu dan Islam menjadi dua benda yang tak boleh dipisahkan. Dia sebenarnya hasil daripada satu usaha yang cukup kuat dilakukan oleh generasi dulu sampai tak boleh pisah. Eh, sampai tak boleh nak nak dipisahkan. Ini kesultanan-kesultanan Islam pada masa itu. Baik, hmm. kita cerita masa masalah kejatuhan pula. <coughs> okay. Kenapa Uh, Portugis pergi ke Melaka. Kita biasa dengar dalam sejarah sebab apa? Sebab rempah. Eh? Sebab rempah. Eh. Sedangkan sebenarnya orang Portugis sampai sekarang tak makan rempah kan? Dia makan buah pelaga Dia makan kayu manis? Eh? Dia guna tak apa tu? Tiga serangkai. Tahu tiga serangkai? Perempuan sepatutnya tahu lah. Eh, kalau tak tahu masalah. Eh, tiga serangkai. Dia makan bunga lawang. Semua dia tak kenal. Habis-habis tinggi dia black paper. Kan itu je lah kan ya, tumpah-tumpah tu eh, tapi yang lain dia tak tahu rempah-rempah ratus yang lain semua dia tak tahu ya. Eh, dia tak makan pun jadi tujuan perdagangan tu sendiri memang satu tujuan eh, memang satu tujuan tetapi kita tak boleh nafikan kan maknanya usaha mengkristiankan orang Melayu pada masa itu. Sebab tu misi kan misi dia orang ni disertai dengan misi kristenisasi. Ini kena faham betul. Ya, ini kena faham betul. -betul. Eh, sebab kalau kita baca sejarah ni, kemudian kalau sekiranya saya bagi apa tu? Uh, ni risalah yang tulis oleh Yahya Ubaka ni, dan sebenarnya akan tengok macam mana akhirnya contoh Belanda menyifatkan orang Melayu sebagai anti-Kristian. Eh, sebab apa? Sebab dia orang rasa dia ni Kristian bawa misi Kristian. Eh, dia korek kubu-kubu orang Islam, dia musnahkan kubu orang Islam, lepas tu dia gereja banyak-banyak supaya akhirnya dalam sejarah dicatat bahawa yang duduk asal kat sini adalah orang Portugis bukannya orang Islam. Dia hapuskan apa juga kesan Islam yang dia nak, dia boleh hapuskan. Termasuk kubur. Ini termasuk kubur. Jadi cuba tengok. Eh. Ada satu standing order kepada Lopez di Sequera ni. Sebelum daripada dia pergi ke Melaka. Eh, yeah, sebelum daripada ke Melaka. Boleh baca tulisan kan? Yang dia kata apa? Di mana-mana tempat yang anda pergi, anda perlu bertanya tentang kewujudan orang Kristian di situ. Ataupun bertanya mereka maklumat-maklumat seperti urusan perdagangan. Apabila bertemu mereka, maka layanlah mereka sebaiknya. Berilah penghormatan dan hormati maruah. Dan anda perlu nyalakan semula iman mereka. Berikan mereka harapan bahawa Tuhan kita akan mengurniakan kebebasan untuk mengabadikan, mengabdikan diri kepadanya. Dengan penuh ilmu dan amalan kebaikan dan iman Kristian sebenar yang lebih spiritual dan memperolehi kebaikan duniawi. Anda perlu menjelaskan kepada mereka segala penuhan kita dan menceritakan bagaimana bersungguhnya kita dalam usaha meninggikan dan menyebarkan iman katolik kita yang mulia. Anda perlu juga memberitahu tentang kubu-kubu yang telah kita bina di India dan tempat-tempat lain. Begitu juga khabarkan bagaimana usaha kita menghantar kapal-kapal armada yang penuh dengan kelengkapan dan dikendali dengan baik. Dan anda perlu galakkan mereka dengan sebanyak mana kata-kata dan amalan baik. Dan apabila kamu pulang kepada kami, kita akan menghantar kapal-kapal kita dan orang-orang kita ke tempat yang disebut seperti yang telah kita lakukan di India. Ha, jadi maknanya mesej eh, Selain daripada suruh saya rempah dan seumpamanya Adalah mesej untuk hidupkan kembali Iman orang Kristian yang ada di tanah Melayu Sebab ada orang Kristian kan eh, Tapi mungkin dah tak berapa Nak hidup dan seumpamanya Jadi maknanya ada misi-misi tu Dan kemudian ada lagi Dalam ni Tapi saya cari balik sekali lagi Sekali tak jumpa Dan bagaimana dia sebut Bila dia berjaya buka Melaka tu Dan jatuhkan Melaka Ditulis surat kepada Pope dan mana dalam kadang -kadang surat tu adalah pujian sebab ini merupakan usaha kita uh, maknanya kita akan berjaya selepas ini untuk mengembangkan eh, agama Kristen. Ya, jadi maknanya benda tu ada dalam catatan sejarah. Jadi punca kejahatan Melaka saya rengkangkan kepada dua je. Satu semangat penjajahan Portugis sebab Portugis masa itu bersaing dengan Sepanyol. Jadi Sepanyol lah sampai ke Filipina jadi diorang mesti sampai ke satu tempat. Itu satu. Jadi semangat penjajahan pada masa itu kuat. Kemudian 1511, dia adalah merupakan tahun 50 tahun lebih sikit ya kan daripada kejatuhan Konstantinopel. Okey, Konstantinopel jatuh tahun apa? 1453. Okay. dan Portugis pergi ke Melaka 1508 atau 1509. Jadi mana satu jarak yang bukannya panjang, sangat sebab kejatuhan Konstantinopel adalah merupakan satu pukulan yang cukup hebat kepada Eropah. Sebab Konstantinopel, <coughs> bahkan disebut oleh Nabi pun sebagai ibu negara kepada Rom. Eh, ibu negara kepada kepada Empire Rom. Dan jatuh. Eh, Sultan Muhammad Fatih jatuh. Jadi bila jatuh tu, jadi mana satu tamparan hebat. Dan sebenarnya bila jatuh itu juga, kan orang-orang Eropah terfikir satu mungkin untuk balas dendam, kemudian satu lagi mencari laluan baru. Sebab sebelum ni, perdagangan orang Eropah hanya di sekitar laut Mediterranean saja. Eh, manakala orang Islam dia menguasai Lautan Hindi. Dan Lautan Hindi ni dia punya market dia luas. Laut Hindi, Hindi dengan Laut Mediterranean mana lebih besar? Eh, mana lebih besar? Ha? Tak tahu. Masalah betul lah. Kan, yang tahu apa Pulau Pangkor. Ya, eh, Hindi lah besar eh, yeah, Lautan Hindi ni bermula daripada belah pantai apa ni? Pantai Timur Afrika terus eh yeah, sampai ke sebelah India tu, terus sampai ke Sumatera. Jadi itulah luasnya Lautan Hindi. Eh, yeah, begitulah luasnya Lautan Hindi. Lautan Pasifik lagi luas kan? Tapi mana ada negara dekat Lautan Pasifik? Tapi Lautan Hindi ni di atas tu banyak pelabuhan-pelabuhan yang besar-besar ni. Eh, contoh di Afrika tu ada beberapa pelabuhan. Di sebelah Yaman. Eh, di Yaman tu ada pelabuhan Eden, ada pelabuhan Zanzibar. Lepas tu di sebelah India ada Goa, ada Kolkata. Kan. kemudian di sebelah pantai barat Sumatera ada pelabuhan Barus. Ha, jadi ada banyak pelabuhan. Eh, banyak pelabuhan tu menunjukkan banyak bisnes. Eh, banyak bisnes dekat situ. Kemudian ada setengah barang memang ada dekat belah sini ke? Tak ada dekat belah sana. Tapi laut Mediterania dia tidak seluas lautan Hindi. Kan laut Mediterania adalah pelabuhan-pelabuhan besar contoh macam Lisbon, contoh macam Venice, ya kan? contoh macam apa lagi? Uh, saya pun tak reti nak, nak sebut beberapa, beberapa negara dekat dekat sebelah apa tu Eropah ni. Nah, tapi adalah beberapa pelabuhan dan di sini ada beberapa pelabuhan. Jadi kalau untuk dapatkan market yang luas, jadi dia kena tembus ke lautan Hindi. Jadi akhirnya mereka menerobos cuba untuk cari dan mereka dapat laluan di sebelah Afrika sampai hujung. Kita panggil apa tu hujung tu? Eh? Tanjung Harapan. Eh? Maknanya di situlah ada dia punya harapan-harapan dia. Lepas tu pergi ke Lautan Hindi. Ha, jadi mereka dapat satu laluan baru. Eh? Sebab dulu bukan macam sekarang. Eh? Kita mungkin rasa macam tu benda tu simple je. Ya? Sebab kita ada Google Maps. Eh? Ada GPS. Tapi zaman dulu mana ada. Sebab tu ilmu geografi dulu adalah ilmu raja-raja. Raja je yang tahu geografi ni. Eh? Yang hafal peta apa semua ni, raja je yang tahu. Orang lain tak tahu. Dia adalah merupakan satu benda yang cukup strategik. Eh? Jadi pada masa tu bila dia orang dapat tembus Lautan Hindi, ha, dia terus dan misi ni adalah merupakan misi yang akhirnya Melaka pun kena. Sekali. Eh? Sebab Melaka ni pun masuk dalam kesinambungan perdagangan Lautan Hindi terus sampai ke Selat Melaka. Ha, jadi itu. Ha, jadi Melaka pun jatuh sebab tu. Dan pada masa itu Portugis bersaing dengan Sepanyol. Jadi Sepanyol dah jauh sampai ke Filipina. Ha, jadi Portugis kena buktikan sesuatu. Jadi dia bertarik. Dia tarik Melaka. Okay. Panglima Perang di Timur. Dalam tahun 1506, Raja Manuel, King Manuel menghantar, mengarahkan Almida untuk membina kubu di Melaka. Kemudian satu lagi benda yang berlaku juga. Selain daripada kekuatan hasrat daripada Portugis tadi, kita pun ada masalah dalaman juga pada masa itu. Jadi istana Melaka berada dalam krisis Hasil daripada pertemuan di antara Tun Mutahir dan musuh-musuhnya Dari dalam keturunan Tun Perak Dan orang Melayu serta peniaga-peniaga Tun Mutahir ni dia keturunan India eh, Bukan nak resi-resi kat sini Tapi kebetulan dia keturunan India Dan pada masa itu juga dia selalu menerima rasuah Jadi orang tak happy dengan dia Orang tak seronok <coughs> Bila Tun Perak meninggal Tun Perak digantikan oleh siapa dia? Siapa gantikan dia? Tun apa? Betul? Tak ingat eh? Ha, cuba cari eh. Okey. Jadi bila Tun Perak meninggal, dia digantikan oleh siapa dia? Tun Ali. Eh? Okay. Adik dia. Selepas daripada itu, kan Tun Ali ni pun dah tua. Dia yeah, dah tua. Lepas tu meninggal, selepas daripada itu digantikan oleh siapa dia? Tun Mutahir ni lah. Yeah. Dan pada masa itu berlakulah krisis. Okay. Krisis, krisis, krisis. Saya tak nak simpulkan apa juga krisis tu, tapi yang pentingnya berlaku krisis. Sebab benda ni kalau dikaji, orang kata itu betul, ini salah, apa semua kan. Yang penting saya nak cerita berlaku krisis. Eh, kemudian berlaku krisis pula di antara korporat-korporat di Melaka. Eh, contoh macam Raja Mendelia, Nina Suradewana, itu semua korporat. Orang pun bergaduh, korporat bergaduh, libat pula dengan ahli politik. Ahli politik terbawa-bawa, akhirnya sampai ke satu peringkat, fitnah. Fitnah di fitnah Tun Mutahir tu nak menjatuhkan Sultan Mahmud, Sultan Mahmud pun jatuhkan hukuman bunuh. Bukan dia saja, tapi dengan ahli keluarga semua sekali. Jadi benda itu jadi suatu ha, benda yang dicatat secara berat oleh sejarah. Ha, sebab pembunuhan itu dianggap sebagai satu peristiwa cukup berat. Maknanya kesultanan apa tu kerajaan istana itu dah terlalu kucak kacir. Dan Sultan Mahmud pula pada masa itu bukannya famous sangat masa dia merintah. Dia nama dia naik masa perang. Ya, tapi bila perang tu dah lambatlah. Tapi masa dia merintah, maknanya ada beberapa benda yang dia buat yang orang tak suka. Sebab dia mudah menjatuhkan hukuman. Contoh macam kes Seri Bija di Raja dan juga Raja Zainal. dia juga dijatuhkan hukuman sebab Raja Zainal ni dia handsome. Ya, kan? jadi dia kata Raja Zainal ni suka mempamerkan kehandsomean dia. Ha? Ha, bayangkan benda ni dicatat dalam sejarah. Eh? Dicatat dalam sejarah. Jadi kita nak baca pun tak seronok. Tapi itulah hakikat yang berlaku. Tapi poin dekat sini adalah istana pada masa itu berada dalam keadaan yang yang lemah. Jadi istana dah lemah. Kemudian serangan daripada luar datang dengan berkobah-kobah. Tapi satu benda juga yang penting untuk kita tengok kat sini Dia sebenarnya Bila Portugis datang, bukan Portugis serang terus menang Dia sebenarnya Banyak kali dia serang okay? Banyak kali dia serang tapi tak Menang-menang okay? Jadi akhirnya apa yang menyebabkan mereka menang Maklumat dalam dan seumpamanya Jadi sebab tu Kalau sekiranya pengajaran paling besar Kita nak tengok kat sini sebenarnya Kesatuan orang Islam tu sendiri dan sebenarnya adalah satu benda cukup penting. Ataupun kesatuan orang tempatan. <coughs> satu benda cukup penting. Untuk mengelakkan daripada diserang dan dijatuhkan oleh orang luar. Sebab percubaan awal askar-askar Alfonso, eh, dia nak serang tak boleh. Gagal beberapa kali. Eh, kerana menerima tentangan yang berani dan kuat daripada para pejuang Melayu Melaka. Ini replika kapal perang Portugis. Eh, cari nanti, tengok. Boleh tidur dalam tu. Sungguh Sewa berapa ringgit tahun semalam huh? Tetapi masalah dia adalah Askar-askar upahan daripada kalangan orang Jawa Tahu eh? orang Jawa Jangan cek hati Bukan semua orang Jawa Tapi Jawa ni okay? Yang tidak puas hati dengan upah Jadi mereka tidak berperan dengan sungguh-sungguh Ada pula perempuan Jawa Yang jadi teman wanita kepada askar Portugis Jadi mata-mata Ada seorang Hindu Yang menyampaikan maklumat kepada orang Portugis Tentang kota Melaka <coughs> kemudian sebahagian peniaga Cina memberi bantuan kepada Portugis, kepada Portugis dengan menjangka mereka lima buah kapal atau tongkang untuk mereka gunakan untuk digunakan oleh Portugis untuk mendarat di Kota Melaka. Okay. Ini contoh-contoh ah. Contoh-contoh ha. apa yang berlaku dalam dalam sejarah dan akhirnya jatuhlah mereka Ini gambar-gambar dia. Eh, Diego Lopez de Sequeira, kemudian King Emmanuel, King Emmanuel ni maknanya raja Portugal pada masa itu. Kemudian Alfonso. Ada kata Alfonso, Alfonso. Alfonso ni maksud apa Alfonso? Ada berapa orang Alfonso di dunia ni? Alfonso ni ada banyak sebab Alfonso ni bukan nama dia. Nama dia Al-Bukaki ataupun al -Q -Q. Atau apa nama juga sebutan lah. Saya tak arti nak sebut eh. Kan? Ha? Alfonso tu maksudnya lebih kurang macam captain ke, general ke, kenel ke apa semua. Begitulah. Eh, maknanya seorang pembesar. Eh, seorang, seorang pembesar. Ha, itu dia. Okay. Eh? Kemudian Sultan Mahmud turun dengan gajah menentang askar-askar Portugis. Kemudian anaknya Sultan Ahmad menentang askar-askar Portugis. Mengikut sejarah Melayu, kan dia begitu berani sehingga tidak menghiraukan serangan tentara-tentara askar Portugis. Sampailah dinasihatkan oleh guru agamanya supaya uh, yang ikut cerita, supaya meninggalkan tempat itu. Sultan Ahmad luka, apabila gajahnya panik. Gajah boleh panik. Ini setelah dicederakan oleh tembakan askar Portugis dan dia terpaksa melarikan diri. Pendek cerita, Melayu pun kalah eh. Okey. Sultan pada masa itu dia perang, dia naik apa? Ini ha, hebat Sultan Melaka ni. Bukan naik kuda. Naik gajah. Jadi orang Portugis serang gajah. Cuba tengok gambar ni. Okay. Ini gambar betul ya sebenarnya. Tapi saya ambil daripada internet. Jadi gambar tu dah tak cantik dah. Tapi saya pernah tengok gambar ni. Eh, gambar ni diambil daripada di daripada UK. <coughs> Mana ada pihak, ada sejarawan yang beli gambar ni. Bila saya tengok gambar tu, sama macam gambar ni. Ini eh, sama macam gambar ni. Tapi sini tak berapa clear. Ini lukisan orang dulu tentang perang yang berlaku pada masa itu. Perang lawan Portugis. Cuma tengok, eh? ada gambar gajah kan? Ha, itu sultan-sultan naik gajah semua sekali. Eh? Kemudian ada orang kat atas, semua, ada orang kat bawah, macam-macam lagi lah. Eh? itu suasana perang. Lepas tu cuba tengok tu ya. Eh? Mana mouse eh? ni? Ha, okay. Cuba tengok ni. Ni apa ni? Eh? Jadi kalau kita tengok gambar asal ya, gambar asal lagi clear. Ya, itu adalah tembok kubu Kota Melaka pada masa itu. Kalau kita tengok tu dia macam tembok besar Cina. Dia bukit lepas tu bertembok. Ya, depan tu istana. Ya, ni pintu kota dah sebenarnya pintu Kota Melaka. Ah ha, cuba tengok ni ya. Ni macam tembok kan? Ha, tembok naik ke bukit. Okey. Ha, dan di situlah berlakunya peperangan. Okey. Ha, ni gajah-gajah ni. Okay. Ini bukan Abraha, eh? Kota Melaka. eh? <laughs> bukan Abraha je yang guna gajah. Kutang Melaka guna gajah tak Okay. okay. Habis cerita, eh? Tapi persoalan dia sekarang ni. Ini gambar kota Melaka. ini gambar kota dia. Okay. Gambar ni dilukis pada tahun 1630. Okay. Gambar kota tu. Sebab kalau kita tengok, saya tengok, eh? Sat, saya siapa nanti kalau boleh pergi UKM eh, pergi masuk kat galeri UKM tu tengok gambar dia dia pak tayangkan gambar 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 daripada zaman portugis ataupun zaman hujung melaka portugis terus terus, terus terus sampai masuk zaman belanda sampai masuk zaman inggris bila masuk zaman belanda hujung masuk zaman inggris dah tak ada dah benda-benda ni sebab polisi belanda dia hapuskan semua sekali jadi benda ni bila kita tengok bila kita bandingkan dengan gambar tadi eh mana kota ni bila kita bandingkan dengan gambar, gambar tadi, maknanya benda tu dibina di Berman, Melaka. Bukannya dibina oleh orang putih. Eh, bukan dibina di oleh orang putih, tapi sebaliknya dibina mungkin di zaman Melaka lagi. Orang dah bina dah tembok batu tu. Jadi teknologi batu ni dah ada dah dekat tu pada masa tu. Bukan main kayu balak ke jati je. Kan? tapi batu. Maknanya teknologi pada masa tu dah buat batu bata ataupun batu apa jenis batu lah. Eh? sebab teknologi batu bata ni bukan teknologi moden kan. Firaun pun guna batu bata kan kira-kira ha, tu lagi, lagi lama jadi maknanya teknologi kan, batu-batu ni bukan teknologi baru dan Melaka tidak ketinggalan dalam bab tu sebab kita tengok tadi pun kan disebut ada banyak rumah batu yeah? yang baki tu rumah kayu dan beratap ha, jadi ni benda-benda yang ada dalam sejarah yang kita nak tengok kan tadi di sini adakah bila kita kata Melaka adakah maksudnya Melaka tu betul-betul jatuh ataupun hancur jadi ha, jadi bila kita kata Melaka, masuk Melaka tu adalah empire dia tak jatuh. Tapi yang jatuh sebenarnya adalah kota Melaka. Mana pelabuhan tu? Kemudian Kesultanan Melayu Melaka pindah ke Johor. Lalu meneruskan keagungan dan budaya di sana. Cubaan membebaskan pelabuhan Melaka terus berlaku. Sultan Mahmud sendiri empat kali dia serang Melaka. Eh? Empat kali dia serang Melaka. Nanti baca eh, buku tulis, eh, tulis yang ditulis, artikel yang ditulis oleh Abu Bakar ni. Ada banyak serangan-serangan yang Dituliskan, daripada 1511 tu sampai ke 1784 dengan Belanda. Ada banyak usaha untuk serang Melaka. Daripada Kesultanan di Johor, kemudian daripada Aceh, kemudian daripada penduduk-penduduk yang lain dan seumpamanya. Jadi, dia sendiri menyimpulkan bahawa duduknya Portugis dan Belanda eh, di kota Melaka tu sebenarnya bukan duduk menikmati kehidupan. Dia duduk dalam keadaan sakit. Eh, mana penuh dengan keperitan akibat di diserang. Eh, jadi di sini banyak ada beberapa tahun yang dicatatkan sebagai peristiwa-peristiwa besar tersebut tapi tak berjayalah atas faktor-faktor yang tertentu. Kemudian kita tengok di sini bila jatuh saja Kota Melaka tu tapi akhirnya kita tengok Kesultanan Melayu Islam sampai hari ini masih ada. Eh, jadi poinnya, eh, poin yang paling penting adalah sedar hari kena kaji satu rasa yang berlaku kepada Melayu iaitu walaupun dijajah oleh Portugis dijajah oleh Belanda, dijajah oleh Jepun, dijajah oleh Inggeris, tapi Sultan dia masih ada. Kecuali Melaka lah. Ada yang aku jadi Sultan kan. Eh? Tapi ada. Mana Perak ada Sultan, Kedah ada Sultan, Tengganu, Johor, Kelantan, apa semua, semua ada Sultan. Sedangkan tempat lain, bila dijajah, hilang Sultan. Indonesia mana ada Sultan dah. Eh? Mana ada Sultan? Aceh ada Sultan tak? Kan? Tak ada. Pasai ada Sultan. Tidak ada juga Kerajaan Jawa ada Sultan. Tak ada juga Filipina. Mindanao dan Sumpah menjadi Sultan. Eh? Tapi Melayu berjaya kekalkan Sultan. Maknanya ada berlaku dalam sejarah ni satu proses yang usaha yang panjang. Maknanya kalau kita kata tiga terkurun, empat kurun punya peristiwa, eh, usaha untuk hapuskan orang Islam dan seumpamanya, tapi akhirnya berakhir, kesultanan tu masih lagi, masih lagi wujud. Kemudian berkembang bahasa Melayu. Dalam keadaan dijajah itu, akhirnya bahasa Melayu berkembang. Asalnya orang Melayu dia bertutur guna bahasa apa? Dia sama ada bertutur guna bahasa Sanskrit Ataupun bertutur guna bahasa uh, Jawa hmm? Dan bertutur dalam bahasa Melayu Tapi yang famous pada masa itu Jawa dengan Sanskrit Mana bahasa orang tinggi-tinggi ini Jawa Sanskrit Bahasa orang koman-koman ni rakyat biasa ni Melayu Dan bahasa Melayu pun kan biasa kita dengar Bahasa Melayu bukan satu bahasa yang kuat Sebab apa? Sebab perbendaharaan kata dia pun tak banyak Dia apa dia? Beras, padi, apa satu, dua, tiga perkataan kan Kemudian dia masuk, masuk, masuk. Tapi akhirnya, bila Islam datang, dalam keadaan penjajahan tu, dia orang berjaya kembangkan bahasa Melayu. Sampai jadi satu bahasa yang kuat. Kuat tak kuatnya bahasa Melayu ni, buktinya adalah bila Indonesia merdeka, dia pilih bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Bukan bahasa Jawa. Minta maaf orang Jawa eh. eh. Sebab apa dia pilih bahasa Melayu? Bukan bahasa Jawa. Sedangkan kan, dia orang Jawa. Banyak orang Jawa kan. Eh, tapi kenapa dia pilih bahasa Melayu? Sebab bahasa Melayu telah sampai kepada satu peringkat jadi bahasa ilmu. Eh, maknanya dengan masuknya Islam ni, orang ambil perkataan-perkataan -perkata Arab jadi bahasa Melayu. Memperkayakan. Jadi maknanya daripada Sanskrit pun ada masuk, daripada bahasa Arab pun banyak masuk. Eh, contoh macam, kita bila kita sebut satu-satu perkataan tu, kita akan dapati bahawa sebahagian itu adalah perkataan bahasa Arab. Contohnya ni, kita duduk kat mana ni? Kita duduk dalam Dewan Kuliah. Dewan Bahasa Arab, Kuliah Bahasa Arab. Hmm? Kita mengadakan apa? Eh? Kita mengadakan daurah. Daurah Bahasa Arab. Eh? Ataupun kita bermuzakarah Bahasa Arab. Kita bermusyarat, musyarat Bahasa Arab. Eh? Orang lelaki memakai kufiah Bahasa Arab. Eh? Orang lelaki memakai sirwal, sirwal Bahasa Arab juga. Eh? Ha, jadi macam-macam lah. Eh? Banyak Bahasa Arab. Kemudian begitu juga berkembang tulisan jawi. Eh, tulisan Jawi ini pun satu benda yang cukup baik untuk orang Melayu. Maknanya benda ni semua berlaku selepas tu. Sedangkan orang Melayu dulu dia mungkin tulis guna rencong, tulisan rencong, ulu rencong ataupun tulisan apa tu palawa ataupun tulisan Jawa kuno tu pun macam tulisan India. Macam tulisan Tamil. Dia bulat-bulat kat hujung, garis kat bawah. eh? kalau kita tengok tulisan palawa contohnya, dia punya huruf-huruf itu aksara ah, bukan lontara. Eh, mana juga tulisan lontara. Aksara lontarak, dia punya baca tu, ngakak macam-macam lah. Ya? Saya pernah jumpa orang Bugis, saya minta dia tulis balik, dia pun boleh tulis balik huruf-huruf tu. Tapi bila saya suruh baca, dia pun tak reti. Dan sebab dia punya kaedah tu tidak berkembang. Ya? Dia punya kaedah tak berkembang. Tapi akhirnya orang Melayu ambil tulisan Jawi. Dia kembangkan tulisan Jawi, dia ambil huruf orang Arab, kemudian dia kembangkan sampai jadi tulisan Jawi. Dan yang menariknya, ada beberapa sebutan orang Melayu yang tak ada pada Arab. Contohnya macam apa? Contoh macam... Uh, P. Eh? P tak ada. Kita ada P. Pahlawan, pendekar. Jadi bila Arab dia tak ada P. Dia ada Fa ataupun Ba. Jadi bila dia nak sebut pahlawan, dia kena sebut Bahlawan. Pendekar dia kena sebut Bendekar. Sebab tu kalau kita nak cari Pepsi Cola, dekat negara Arab tak ada. Yang ada pe Pepsi Cola. Eh? Kalau kita minta, kita nak uh, apa sehelai ataupun kita minta paper, dia tak faham. Kalau kita sebut beber, dia faham. Ya, eh? sebab P ditukar kepada Ba. Eh, P ditukar kepada Ba. Itu orang Arab. Tapi orang Melayu dia ada huruf P. Ataupun huruf Pa. Eh, dia ada huruf, huruf Pa. Ada sebutan tu. Jadi apa lagi yang ada pada pada orang Melayu yang tak ada pada Arab? Nya. Contohnya. Ga. Ca. Apa lagi? Eh? Uh, yang baru pula ada pula V. Eh, ada V. Jadi orang Melayu dulu kan dia cipta huruf-huruf tambahan ni kepada huruf-huruf Arab. Ya, eh, dia cipta huruf-huruf tambahan ni kepada huruf-huruf Arab. Nah, jadi maknanya bila dicampur-campur tu itu daripada situ datangnya ga. Daripada situ ada ca, ada nya, eh, ada pa, ada ha, seumpamanya. Ada lima huruf sebenarnya pada asalnya ya. Eh, tak ada. Jadi dia berkembanglah tulisan tu. Kalau kita baca pun dokumen-dokumen lama ni, kalau kita tengok, kita baca lah surat khabar lama 40-an, 30-an, iklan pagu wayang ni semua tulisan jawi. Eh? Tulisan jawi. Eh? Maknanya dia nak cerita tentang apa filem malam ni, dia tulis tu tulisan jawi. Eh? Dan orang dulu bila dia tulis tu, dia cukup pandai. Kita tak pandai baca dah kan? Kita eh? tak pandai baca dah, tulisan jawi Kita tak boleh baca. Orang dulu boleh. Sebab tu kalau kita baca sekarang, kita ada silap. Contoh eh? macam Tawaw Jimha. Apa dia? Lam fasin Apa? Bawaw mim Apa dia? Bom Tawaw jimha Tujah Lam fasim. Lepas Tujah lepas bom Sebenarnya tujuh lapis bumi <laughs> eh? Uh, itu kena tu Sebab tu baca tulisan lama ni bukan senang eh Bukan senang Tapi maknanya Begitulah orang dulu hidup Dia boleh berkembang Dengan tulisan jawi tu Kemudian Melayu pun dikenali sebagai bangsa Islam dengan budaya unik. Kan kelebihan orang Melayu di tanah air kita ni, di Malaysia, beza dengan Melayu di Indonesia. Melayu di Malaysia telah diperakui sebagai orang Islam secara undang-undang. Eh, -undang. ya, mana undang-undang tak boleh tolak dah. Mana Melayu tu bila sebut Melayu dia Islam berdasarkan kepada kan, persetujuan dalam perlembagaan dulu. Eh, ya, sebab apa benda ni diterima oleh British? Sebab apa diterima oleh orang Melayu? Sebab benda tu dah jadi satu ciri yang tak boleh nak pisah. Eh, tak boleh nak nak pisah. Walaupun ada orang cuba pisahkan Melayu tu Melayu lah. Islam tu Islam lah. Tapi sebenarnya di tanah air kita ni, bila dah sampai ke peringkat tu, dia dah jadi satu benda yang kena dipertahankan. Sebab contoh macam bila orang kata orang Arab. Orang Arab, saya rumah orang kata orang Islam. Bila ada Arab yang Kristian, kita terpaksa kata Arab Kristian. Bila sebut Arab je, orang faham Islam. Siapa yang datang tu? Yang datang tu orang Arab. Kita pun terus sediakan tempat ambil wuduk, sediakan sejadah. Sebab apa? Sebab kalau sebut Arab, mesti Islam. Sama juga macam Turki. Bila sebut Turki je, mesti Islam. Sama juga macam Kurdistan. Bila sebut Kurdistan, mesti Islam. Bila sebut Turkistan, mesti Islam. Tapi bila sebut Cina contoh dia, adakah semestinya Islam? Dia tak jadi macam tu kan? Bila sebut India, adakah semestinya Islam? Kena sebut India Muslim. Tapi bila sebut Melayu, di Malaysia ni, bukan di Indonesia ya, eh? eh, di Malaysia ni, bila sebut Melayu, maka kita pun faham Islam. Eh? Contoh macam, bila telefon, Okey, ada seorang Melayu nak datang tidur di rumah awak. Apa yang kita sediakan? kita akan sediakan tempat-tempat ataupun peralatan untuk orang Islam lah. mana dia punya selimut, dia punya sejadah, dia punya tempat wuduk dia, dia punya kepiah untuk semayang, dia punya kain pelikat. Kan? Kita faham macam tu. Sebab apa? Sebab sudah dipahami eh, secara apa tu? Secara langsung bahawa Melayu itu adalah Islam. Itu pun sebenarnya satu pencapaian. Eh, satu pencapaian. Maknanya dalam tempoh penjajahan, penjajahan Melaka apa semua, maknanya benda tu dia kekal sebagai satu satu image. Okay, eh. Dr. Burhanuddin dia pernah berpantun. Dia kata apa? Ha, dia kata, di atas robohan kota Melaka, kita dirikan jiwa merdeka. Bersatu padulah segenap baka membela hak keadilan pusaka. Okay, pantun dia. Saya baca jadi tak sedap lah kan? Kalau dia baca, sedap lah. Ha, jadi ini adalah merupakan seruan-seruan daripada pejuang-pejuang lama dan berkenaan tentang kita punya sejarah. Okey, wallahu a'lam bisawab. Ambil galah kaitkan jantung. Dia banyak makan di jalan. Pada Allah tempat bergantung datang tombak kita melawan.